Assalamualaikum semua. Hari ini Ustazah nak masak resepi berasaskan daging, iaitu daging masak rempah. Jom kita lihat bahan-bahannya. Bahan-bahan dikisar halus: 2 biji bawang besar, 2 inci halia, 6 biji cili kering yang telah pun dibuang biji dan direbus, 2 inci kunyit hidup dan 8 ulas bawang putih. Semua bahan kisar ini akan dipotong kecil, seterusnya dimasukkan ke dalam balang blender. Masukkan bersama 1 sudu kecil lada hitam, 1 sudu kecil jintan manis, 1 sudu besar jintan putih, 1 sudu besar ketumbar, 1 cawan air putih. Semua bahan ini dikisar halus. Panaskan periuk dan masukkan 3/4 cawan minyak masak. Setelah minyak panas, tumis kulit kayu manis, buah pelaga dan bunga lawang. Kemudian tumis 2 batang serai diketuk. Seterusnya, bolehlah kita masukkan bahan yang telah pun siap dikisar halus tadi. Resepi ini mudah ya kawan-kawan, kerana semua bahan yang kita gunakan dikisar halus. Bagi kawan-kawan yang nak tambah lengkuas pun boleh juga ya. Kita teruskan kacau-kacau sedikit, seterusnya boleh tutup dulu tudung periuk dan masaklah lebih kurang 5 minit sehingga bahan tumis masak dan naik minyak. Sepanjang proses menumis ni, kita perlulah kacau sesekali supaya tidak berkerak di bahagian bawah dan juga tidak hangit. Nampaknya bahan tumis kita telah pun naik minyak dan masak cantik. Nampak tu kawan-kawan? Seterusnya, bolehlah kita masukkan 1/2 kilo daging lembu dihiris nipis. Terus gaul-gaulkan supaya daging sebati bersama dengan bahan rempah. Kita akan masak daging lebih kurang 15 minit sehingga daging betul-betul empuk. Boleh tutup dulu tudung periuk. Kawan-kawan jangan lupa tahu kacau sesekali supaya tidak hangit. Nampaknya daging kita telah pun empuk dan naik minyak. Nampak tu daging telah sebati bersama dengan bahan rempah. Kita belum masukkan air lagi ya. Kita akan masukkan kemudian. Di sini Ustazah tambahkan 200 gram hati lembu. Optional ya. Bagi kawan-kawan yang suka bolehlah dicampurkan sekali. Hati lembu ni Ustazah masukkan agak lewat ya supaya tidak terlebih masak yang menyebabkan hati lembu menjadi liat. Seterusnya, bolehlah kita masukkan 1 cawan air putih untuk dijadikan kuah. Kawan-kawan boleh masukkan sedikit demi sedikit. Seterusnya, bolehlah dirasakan dengan 2 sudu besar sos tiram, 1 sudu besar serbuk perasa dan 1 sudu kecil garam. Terus gaul-gaulkan supaya semua bahan perasa larut dan sebati. Sambil Ustazah menggaul ni, kawan-kawan tekanlah butang subscribe di bawah. Terima kasih. Boleh ditambahkan sedikit air lagi jika perlu. Seterusnya, bolehlah dimasukkan 1 sudu besar gula. Kawan-kawan boleh adjust ya bahan-bahan perasa mengikut cita rasa yang disukai. Sama ada nak tambah garam ataupun gula. Teruskan memasak lebih kurang 5 minit lagi supaya semua bahan perasa tadi mesra bersama dengan daging.
Nampaknya daging masak rempah kita telah pun masak. Nampak tu memang cantik dan telah pun naik minyak. Resepi ni agak mudah juga ya kawan-kawan kerana tidak menggunakan bahan yang banyak dan memasaknya juga tidak memerlukan masa yang lama. Akhir sekali, bolehlah kita hiaskan dengan cili merah dan cili hijau. Kacau-kacau sedikit, dah siap. Resepi ini sangat sesuai ya jika kita gandingkan bersama dengan nasi minyak, nasi hujan panas ataupun nasi biryani. Sangat wangi. Inilah resepi hari ini, daging masak rempah, resepi dari ayam tangan ustazah. Selamat mencuba!